question 11a, integrate sine 2x cos 2x dx. So for this question, we will use identity. This one. Okay. So kita akan gunakan identity ini. Sine 2a cos 2 sine a cos a. Okay, kenapa kita kena gunakan identity? Sebab kalau ikutkan kat sini, we have two function. Yang kedua-dua function tu kita darabkan. So, function kalau kita darabkan, kita tak boleh terus integrate. Okay? Kalau tambah tolak baru kita boleh direct integrate terus. Tapi kalau darab, kita tak boleh terus integrate. Sama ada kita guna, kalau untuk trigo lah, kita guna identity untuk jadikan dia plus minus, ataupun kita jadikan dia substitution ataupun bypass. So, for this case, kita boleh gunakan double angle formula. Okay, so use double angle formula. So, cuba tengok dekat sebelah kanan tu. We have sine 2a equals to 2 sine a cos a. So, sine 2a equals to 2 sine a cos a. Okay, so sekarang ni kita tengok daripada soalan kita. We have sine 2x cos 2x. So notice here, dia punya angle sekarang adalah 2x. So a kita sama dengan 2x. So maksudnya sin 2x cos x is equals to sin 2 times a. So a equals to 2x, so sin 2x lah. So kita akan dapat sin 4x. Lepas tu cuba tengok dekat sini, we have 2. Tapi kita bawa ke sebelah sana, kita akan dapat 1 over 2. So sebenarnya sin 2x cos 2x is equals to 1 over 2 sin 4x. So integrate. Nah, integrate je lah macam biasa. Okay, so equals to integrate 1 over 2 sin 4x dx. Okay, nampak tak? Daripada 2 trigo, kita dah jadikan dia 1 trigo menggunakan formula tu. So, integrate will get 1 over 2. So, integrate sin dapat negative cos 4x over 4. Don't forget plus c. So, negative 1 over 8 cos 4x plus c. Okay, dah siap for question A. Moving to question B, we have integrate cot y dy. So, first kali, kalau kita ada soalan tu, okay, ini single trigo tau, satu je trigo kita. Kalau kita ada sin ataupun cos ataupun secant square, kita boleh terus integrate. Tapi untuk soalan ni, kita ada cot. So, kita kena tukarlah kepada bentuk sin cos. So, cot sama dengan 1 over tangent, betul tak? Oh, tangent y. So, tangent sama dengan apa? Sin over cos. So, that we have here 1 over sin over cos. Okay, so kita terbalikkan, kita akan dapat sebenarnya cot equals to cos over sin. Sebenarnya, kalau kita dah tahu cot itu sama dengan sin over cos, boleh je terus jump ke sini. Okay, tak perlu pun buat 1 over 1 over tu. Okay, now we have trigo, function dia dalam bentuk fraction, kita bahagi. So, kita akan buat using identity lah. Using substitution method. Okay, siapa yang akan jadi u? U equals to sin y. Okay, so jom kita buat u equals to sin y du over dy equals to cos y, sebab kita differentiate. So, daripada sini cos y dy equals to du. So, soalan kita tadi ni, integrate cos y over sin y dy. So, 1 over u. Then, cos y dy sama dengan yang ini, du. So, integrate 1 over u dapat ln u plus c. So, what is our u? Ln u equals to sin y. So, sin y plus c. Okay. So, done for question 11b. Moving to 11c. Integrate x sin 2x plus pi over 4. Okay, so we have two function here yang kita darabkan. So we have x and sin 2x plus pi over 4. Selalunya, kalau soalan yang ada dua function, dan selalunya lah, kalau dia adalah kategori, function tu, dia kategori lain-lain. For example, this one we have x polynomial. We have sin 2x plus pi over 4.
trigo. So kalau satu polinomial, satu trigo, ataupun satu polinomial, satu lagi exponential, for example, selalunya kita akan gunakan bipart. Okay, so use bipart. Bipart tu yang mana? Yang lopet-lopet tu lah. So kita akan pilih U, choose U from lopet, and formula kita U dV. So UV minus integrate V dU. So this is our formula. Okay, so U equals to, daripada lopet kita tahu U equals to X, then dV equals to sine 2X plus pi over 4 dx. Then differentiate, we'll get dU equals to dx. Integrate, we'll get negative cos 2X plus pi over 4 over 2. Dah. Okay, so masukkan dalam formula. So this is our question. U dV equals to UV. So X direct, U direct V lah. So negative X cos 2X plus pi over 4 over 2 minus integrate V cos 2x plus pi over 4 over 2 v du. So du equals to dx. Okay, so selesaikan. Negative x cos 2x plus pi over 4 over 2. So negative negative positive, so plus 1 over 2. So kejap tak nampak pula, so kita ubah sikit tempat dia. 1 over 2. So integrate cos dapat sin 2x plus pi over 4 over 2. Don't forget plus C. So final answer, negative x cos 2x plus pi over 4 over 2 plus sin 2x plus pi over 4 over 4 plus C. Okay, so dah siap untuk question 11. Question 12a, we have integrate from 0 to pi over 2 sin 5x cos x dx. So kalau tengok pada function ini, we have two function. Okay, dan function itu kita darabkan, so maksudnya sin 5x times cos x, so kita tak boleh direct integrate. So kita akan fikirlah sama ada kita akan tukar identiti gunakan formula-formula yang kita ada di sebelah kanan, ataupun kita boleh buat substitution, ataupun kita boleh buat bipart. Tapi for this case, we have same power, iaitu power 1, and then we have different angle. Okay, different angle. So sin we have 5x, for cos x we, for cos we have x sebagai angle. If we have semua dua-dua power 1, we have different angle, dan dia punya formula, dia punya function tu kita so kan formula product to sum. Okay, cuba tengok dekat sebelah kanan, dekat mana formula yang product to sum ni. Kita akan gunakan formula antara empat-empat ni lah. This one. Okay, use this if same power ataupun power 1 but different angle. Tapi same angle pun boleh juga guna, eh. Okay, same pun boleh. Okay, so macam mana nak guna? Okay, untuk guna formula ni, first kali, semua A plus B over 2 kita akan tukar kepada, kita tukar warna lah, ikut warna dia, eh. Warna kita akan tukar dia kepada P. And semua warna hijau. Okay, semua A minus B over 2 kita akan tukar kepada, okay, ni pun kita guna warna hijau lah, ikut warna dia, Q. Kita nampak, eh. Okay, kita padam, kita guna hijau cantik sikit. Okay, this one. So Q. So A, lambat dia tukar-tukar ni je. Okay, all A kita akan tukar kepada P plus Q. All B, okay, ni pun tukar warna juga. Ni tukar-tukar warna lah, buat cantik sikit. So all B
kita akan tukar kepada P minus Q. So maksudnya dekat sini. Oh kejap, lepas tu satu lagi warna yellow lah, warna orange. Dua tu constant here ataupun negative tu, kita akan bawa ke sebelah sini, ke left hand side. Semua akan jadi 1 over 2 lah, ataupun negative 1 over 2 untuk last kali. Okay, so masih dekat sini. Okay, nampak eh? Tengok pada soalan kita, we have sin darab cos. So sin darab cos yang mana? The first one lah. Kita akan gunakan formula yang first tu. Yang ini. So dia akan jadi use product to sum formula sin P cos Q. Okay, nampak tadi? Kita guna yang the first one tu eh. Sin P cos U. 2 tu kita akan bawa ke sebelah the other side. So, dia akan di 1 over 2. Sin P plus Q plus sin P minus Q. Dan kenapa kita gunakan formula ni? Sebab apa-apa pun integrate, kalau boleh kita jadikan dia dalam bentuk tambah atau tolak. So, bila dalam bentuk plus or minus, lagi senang untuk kita integrate. Okay, so this is our question. Integrate from 0 to pi over 2 sin 5x cos x dx. So, kita akan tukarkan dia kepada bentuk 1 over 2 bracket sin P plus Q. So, this is our P, this is our Q. So, 5x plus x plus sin 5x minus x. Okay, don't forget your dx. So, sebenarnya yang kita akan integrate adalah okay, 1 over 2 constant, keluarkan terus sin 6x plus sin 4x. So, nampak tak? Bila kita dah ada, dah tukarkan daripada product kepada sum, lagi senang untuk kita integrate sebab dia dalam bentuk tambah atau tolak. So, teruslah integrate. Integrate sin 6x will get cos 6x. Don't forget negative over 6 minus cos 4x over 4. Then integrate from 0 to pi over 2. Okay, then tekan calculator. Masukkan dalam formula dalam calculator. So, jangan lupa mode radian. Okay, 1 over 2. Saya rasa saya nak masukkan 1 over 2 ke dalam kita punya soalan kita. So, dia akan jadi negative cos 6x over 12. Yelah, over 12 lah kan. 2 times 6 equals to 12. So, minus cos 4x. Cos 4x over 8. Okay, integrate from 0 to pi over 2. Okay, then masukkan. Kalau soalan objektif kena tunjuk dah. Kita masukkan nilai x tu. Over 12 minus cos 4x over 8. Okay, substitute pi over 2 minus substitute 0. So, negative cos 6, 0 over 12 minus cos 4 times 0 over 8. Okay, then kita tekan-tekan calculator. Kita akan dapat jawapan dia 1 over 6. Okay, again make sure mode radian. Sebab apa mode radian? Sebab we have pi over 2 tu. Okay, so done for question 12A. Moving to question 12B. Integrate cos cube theta over sin squared theta d theta. So, for this question, okay, kita ada trigo dalam bentuk fraction. So, maksudnya kita tak boleh integrate seperti biasa. And, lagi satu, untuk soalan ni, different power, but then we have same angle. So, if different power same angle, apa yang kita akan buat? Kita akan wujudkan power 1. Dekat mana kita nak wujudkan power 1? Dekat odd power. Okay, so, maksudnya dekat sini, dekat cos cube tu, kita akan jadikan dia cos squared theta cos theta.
Okay. Okay. Ingat eh. Cos cube ni, salah sini lah. Cos cube, kita tukarkan kepada cos 2 theta, cos theta over. So, sin squared tu biar je dulu. Sin squared theta. D theta. Okay. Then. Okay. Padam kejap. Terpadam sebenarnya sin. Okay. Then, apa yang kita akan buat adalah kita akan kunci this one. Kunci tu maksudnya, okay, this one kita jangan kacau. Jangan kacau sebab yang itu yang kita akan tukar kepada DU-DU nanti. Lepas tu, kalau kita kunci ataupun kita tak kacau cos, okay, maksudnya dia je yang jadi cos. Everything yang lain kita akan tukar kepada sin. So, notice here we have cos squared theta. Cos squared theta ni kita akan gunakan use identity sin squared theta plus cos squared theta equals to 1. Cos squared tu kita akan rearrange guna identity ni, dia akan jadi 1 minus sin squared. So integrate 1 minus sin squared theta sin squared theta cos theta d theta. Okay, ingat tak tadi saya cakap kita akan kunci cos theta d theta tu. Okay, apa maksud kunci? Maksudnya yang itu yang kita akan jadikan du sekejap lagi bila kita differentiate. Lepas tu, selain daripada kita kunci tu, okay, selain kiranya yang kuasa satu tu kita akan simpan dia, jangan usik. Selain daripada tu, semuanya kita akan jadikan dia sin. Okay. So, lepas ni kita akan buat use substitution. So, what is our u? U kita adalah selain daripada yang kita kunci lah. Yang kita kunci tu, yang saya highlightkan tu, jangan kacau dia. So, selain daripada tu, kita akan jadikan dia u. So, u equals to sin theta. Kita ambil sin theta, power dia tak payah ambil. Then, du over d theta equals to cos theta. So, daripada sini, nampak tak yang kita kuncikan tu? Cos theta d theta. Iaitu yang kita akan tukar dia kepada du. So, cos theta d theta equals to du. So, soalan kita, dia akan jadi 1 minus u square over u square du. Ha, nampak? Ha, itu sebab saya kata yang kita kunci tu jangan kacau. Okay, contohnya lah kita kunci cos. So, yang lain tu semua kita kena tukar kepada sin. Gunakan sin squared plus cos squared equals to 1. Okay, so daripada sini kita dah boleh integrate dengan senang hati. Okay, so integrate 1 over u square minus u square over u square du. So, integrate u negative 2 minus 1. Lepas tu integrate lah dengan senang hati. U negative 1 over negative 1 minus u plus c. So, tukar balik negative 1 over u minus u plus c. Then, tukar balik u. U tadi kita dah buat apa? Sin theta. So, negative 1 over sin theta plus, minus. Minus sin theta plus c. Okay? So, done for question B. Okay, so kita tengok balik apa yang kita dah buat tadi. Kalau kuasa different power, same angle. Yang mana yang kuasa odd tu. So, kuasa 3, cos kita kuasa odd kan. Yang mana kuasa odd tu, kita pecahkan dia supaya dia ada power 1. So, power 1 tu kita kunci. Okay, jangan kacau. So, yang selain daripada power 1, for example sini, cos squared tu kan. Cos squared tu, kita akan use identity yang ini supaya dia jadi semua in terms of, semua jadi sin. Okay, yang cos theta yang kita kunci tu jangan kacau. Lepas tu, kita akan buat substitution. U equals to sin theta, power tak payah ambil. Then, tukarkan semua kepada U. Then, differentiate macam biasa. So, nampak tak? Dia lagi simple untuk kita differentiate kalau dia dalam bentuk. Daripada kita, dari tadi, soalan tu dalam bentuk fraction. Sekarang kita dah rearrange guna identity apa semua-semua-semua. Dia jadi dalam bentuk minus. Operation dia tolak. So, apa-apa pun, kalau boleh tukar kepada operation tambah ataupun tolak. Okay, now question C. Integrate 3 tan x plus 4 to the power of 5 secant squared x dx. Okay, untuk soalan ni, tak ada apa-apa pun yang kita perlu gunakan identity. Kita boleh straight away terus gunakan substitution. So, use substitution.
So yang mana akan jadi u? U kita akan ambil yang bila kita differentiate dapat lagi satu function. So kalau macam tengok pada soalan ni, kita ada dua function, 3 tan x plus 4 dengan secant square. Okay, so kita akan pilih u yang satu kuasa yang lebih tinggi, satu lagi bila kita differentiate dapat lagi satu function. So kita punya u akan jadi 3 tan x plus 4, ambil the whole thing tapi without power. So differentiate, kita akan dapat 3 secant squared x. Differentiate tangent dapat secant squared. So soalan kita, integrate 3 tangent x plus 4 to the power of 5 times secant squared x. Ni soalan. Okay, so kita tukar kepada u. So integrate u to the power of 5, then kita ada secant square dx. So tukar secant square dx kepada, okay, du over 3. Lepas tu secant square dx. Ha, tukar je lah. Okay, so integrate u 1 over 3. So u 5 jadi u 6 over 6. So kita akan dapat sini eh. So 1 over 18 u 6 plus c. So what is our u? U kita 3 tan x plus 4. So 3 tangent x plus 4 to the power of 6 plus c. Okay, then for question number 12c. So moving to question D, cot square 2 theta sine cube 2 theta. So different angle, different power. Different power, same angle. So kita akan tengok apa yang kita akan buat. Lepas tu kalau perasan, we have kuasa 3 dengan kuasa 2. Cuma satu lagi, kita ada cot. So kita tak nak cot. Kalau boleh, biar soalan kita dalam bentuk sine ataupun cos. Okay, ataupun kalau integrate bolehlah secant square. So kita akan tukar dulu cot square 2 theta kepada sine dan cos lah. So maksudnya dia akan jadi cos square 2 theta over sine square 2 theta. Okay, so yang ni lah. Okay, kita akan tukar cot kepada cos over sine. Lepas tu kita tengok kita boleh simplify. So sine squared ni kita boleh cancel dengan sine cube. So dia jadi kuasa satu sahaja. Yang tinggal adalah cos squared 2 theta sine 2 theta d theta. Okay, cuba tengok pada kita punya yang kita dah simplify. Kita dah ada belum power 1? Dah ada kan? Sine ni dah power 1. So yang ni kita akan kunci dia. Jangan kacau. Okay, jangan kacau. So kalau kita kunci tu, yang kita dah highlightkan tu ataupun kita petakkan tu, kita ada sine. So yang lain kita semua kena jadikan dia cos. Okay, so tak ada benda lah, cos. Lepas tu kita akan buat substitution. Use substitution with u equals to cos 2 theta. Okay, tak payah ambil power. Bila kita nak substitute, power dia tak payah ambil. So that kita akan dapat du over d theta equals to differentiate cos dapat negative sine. So negative 2 sine 2 theta. Okay, so jom kita tukar. So u squared, cos squared 2 theta jadi u squared. Sine theta d theta rearrange daripada sini. So sine 2 theta d theta equals to du over negative 2. So u squared du over negative 2. Okay, so integrate negative 1 over 2 u squared. So jadi u cube over 3 plus c. So dia akan jadi negative 1 over 6 u. So u tadi apa? Cos squared, cos 2 theta. So cos cube 2 theta plus c. Okay, so dah siap lah untuk question D. Ha, simple je ni. Cuma yang penting sekali, bila kita ada trigo yang macam ni, different power tapi dia ada same angle, kita akan
kita akan wujudkan kuasa satu. So yang kuasa satu tu kita jangan kacau, sebab yang ni dia akan jadi kita punya DU nanti, yang ada DU-DU. So kita akan simplify ataupun kita akan letkan U tu di other function lah, ataupun cos to x, cos to theta. Okay, moving to question E. We have sin squared 2x dx. Okay, kalau ikutkan pada soalan ni, okay, kita ada satu sahaja trigo. Okay, dia tak ada tambah tolak ke darab benda, dia ada satu sahaja trigo. Tapi kita tak boleh direct integrate kalau dia bukan power 1. If power 2 and single trigo, maksudnya dia bukan trigo darab sesuatu lah, dia satu je trigo kita. So kita akan gunakan use half angle formula. So which one is half angle formula? Yang inilah. Ini eh, half angle formula. If power 2. Okay, untuk case single trigo eh, untuk satu sahaja trigo. So kalau kita tengok pada formula ni, okay, kita punya dekat sebelah kanan, kita punya formula, kita akan fokuskan kepada yang ini. Ha, sin squared A. So kita tengok sini. Sekejap, saya tukar warna merah sekejap, dia biru. So integrate sin squared 2x dx. Cuba tengok di sini A kan, dekat sini jadi 2A. So dia akan jadi, padam sekejap. Okay, so dia akan jadi integrate 1 minus cos 2x. So kalau 2A eh, kalau A kita sama dengan 2x, so dia akan jadi 1 minus cos 4x over 2dx. Okay, lepas tu dia dah tukar jadi operasi tolak. So lagi senang untuk integrate. So integrate satu-satu, ataupun saya rasa saya bawa je lah 1 per 2 tu kat luar, lagi senang. Factorize 1 over 2, then we'll get integrate cos 1 minus cos 4x dx. So 1 over 2, integrate 1 dapat x, integrate cos dapat sin 4x over 4 plus c. Okay, so darabkan balik 1 over 2x minus sin 4x over 8 plus c. Okay, so dah siap for question E. Next, question F. Integrate cos cube 2x dx. Okay, so untuk soalan ni, kita ada kuasa 3. Kalau tadi power 2, kita boleh guna half angle formula. Kalau power 3, kita tak ada formula power 3. So apa yang kita akan buat? Macam tadi. Okay, power 3 eh, wujudkan power 1. So integrate cos squared 2x. Okay, wujudkan power 1 dulu. Lepas wujudkan power 1, kunci, jangan kacau dia. Okay, so the other function ataupun cos squared 2x ni kita akan gantikan kepada 1 minus sin squared 2x. Ha, yang cos 2x, cos 2x dx ni jangan kacau, masih lagi kita kunci, sebab ini kita akan tukar jadi DU-DU nanti. Dan yang ini, identity mana yang kita gunakan? Use identity cos squared theta plus sin squared theta equals to 1. So rearrange lah supaya kita ada cos squared yang ni eh. Okay, so kalau tengok pada soalan kita, kita boleh gunakan substitution. Ni use substitution. Okay, u equals to sin 2x. So integrate 1 minus u squared. Okay, then jangan lupalah du over dx. So du over dx, differentiate sin dapat cos. So cos 2x over, over pula, over tu
integrate and differentiate. So 2 cos 2x. So dari sini kita nak tengok cos 2x dx ni sama juga dengan du over 2. So cos 2x dx. Okay, so tukarlah balik. Du over 2. So 1 over 2 integrate. 1 dapat u, integrate u squared dapat u cube over 3. Don't forget plus c. So selesaikan u over 2. So 1 over u. U apa tadi? U sin 2x. So sin 2x minus 1 over 6 sin cube 2x plus c. Okay, so that's it for question F.